Makluman awal kejadian kemalangan melibatkan sebuah MPV putih dan sebuah motosikal di satu persimpangan pada petang semalam. Kejadian tersebut telah mengakibatkan penunggang motosikal tercampak akibat rempuhan yang berlaku. Tiada maklumat lanjut berkenaan mangsa serta lokasi kemalangan. Bagaimanapun, menerusi rakaman dashcam tersebut, kelihatan orang ramai yang berada di lokasi kejadian datang membantu mangsa. Warga maya turut meninggalkan pelbagai reaksi terhadap klip video tersebut. Berikut adalah rakaman video di lokasi kejadian. Alhamdulillah, Muhammadur Rasulullah.